Majoriti kukuh dan meyakinkan Kita sedang buat perubahan ini uh, Sumpah Sudah saya Kita membentuk satu pakatan Salam sejahtera bersama saya Zawazi Yusof dan antara paparan menarik dalam edisi khas mingguan kali ini. Muhyiddin ke Indonesia diserang Azmin tak tahu malu tekad wakili Gombak. Menteri Aiswan tetap keluarkan kenyataan SOP bodoh. Assalamualaikum dan salam bahagia. Presiden AMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi mengulas serangan warga maya terhadap Perdana Menteri Muhyiddin Yassin menerusi ruangan komen di akaun Facebook Istana Negara. Zaid pada hantaran di media sosial menyertakan pautan laporan Malaysia Kini yang berjudul Warga Maya Serang Muhyiddin Yassin di FB Istana Negara. Katanya beliau membaca laporan porter itu dengan teliti dan melihat isi kandungannya sebagai sesuatu yang serius. Apa yang berlaku merupakan manifestasi kegelisahan rakyat berhubung kemerosotan ekonomi akibat pandemik COVID-19. Beliau berkata rakyat mahukan sebuah negara yang stabil politiknya. Manakala ekonominya mengukuh, pelaburan langsung asing FDI yang memberangsangkan untuk memaju keuangan negara dan sektor pekerjaan. Apa yang rakyat mahukan adalah kehidupan yang sejahtera dan pekerjaan untuk menyara diri serta keluarga. Namun keadaan negara ketika ini adalah sebaliknya. Dalam satu hantaran yang memuat naik gambar Muhyiddin menghadap Yang Deputuan Agong bagi sesi perbincangan dan pertukaran pendapat berkenaan urusan dan isu-isu berkaitan kerajaan, rata-rata warga maya menggunakan platform media sosial untuk mengadu kesukaran mereka sewaktu pandemik COVID-19 dan tidak kurang juga yang menyerang pentadbiran Muhyiddin. Tidak terkecuali juga ada yang meninggalkan komen-komen nakal -komen mengenai jumlah majoriti yang menyokong pentadbiran Muhyiddin. Untuk rekod sebelum ini beberapa pemimpin politik daripada UMNO bahupun pembangkang membangkitkan isu yang sama. Sementara itu Presiden Keadilan Datuk Seri Anwar Ibrahim pernah berkata seramai 114 atau 115 ahli parlimen menolak usul darurat daripada Kerajaan Perikatan Nasional. Menurut beliau jumlah itu mencukupi dan meminta Yang Dipertuan Agong Al Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah mempertimbangkan usul tersebut serta memanggil sidang parlimen dengan segera. Beliau berkata demikian semasa bual bicara minda profesor negara edisi bicara negarawan baru-baru ini. Malah menurut ahli majlis tertinggi UMNO Datuk Dr. Puan Zarkasi kedudukan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri tanpa majoriti bukan lagi satu rahsia. Namun di sebalik sokongan 105 ahli parlimen itu, Muhyiddin tanpa rasa malu meninggalkan negara yang dilanda COVID-19 untuk ke Indonesia. Kononnya lawatan tersebut di atas jemputan Presiden Indonesia Joko Widodo atau Jokowi. Seperti ramai pengguna media sosial yang membanjiri Facebook Jokowi, Jom Channel turut muskil kerana kewajaran jemputan Presiden Indonesia itu dan penerimaan Persidangan Perdagangan dan Pembangunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNCTAD berkata pelaburan asing langsung FDI Malaysia tahun 2020 turun 68% berbanding pengucupan purata rantau Asia 31% dan global 42%. Kepada Perdana Menteri yang disokong PAS ini, rakyat marhaim bertanya, jajan atau oleh-oleh apa yang dibawa pulang ke Malaysia dari Indonesia oleh Muhyiddin dan rombongannya untuk rakyat yang sedang tercekik. Ahli jawatan kuasa PAS Pusat, Nik Abdul Nikmat, mendakwa bahawa perjuangan PAS mengikut perjuangan Rasulullah umpama menjual agama bagi meraih sokongan politik slogan Islam penyelesai tidak memperlihatkan realiti ia dilaksanakan walaupun mereka adalah sebahagian daripada kabinet termasuklah kegagalan menguruskan penularan wabak Covid-19 serta ekonomi rakyat semakin parah ketika ini. Demikian kenyataan yang dikeluarkan oleh Adun Permatang Pasir YB Muhammad Faiz Fazil. Beliau mempersoalkan sekiranya benar PAS menyokong perjuangan bagi Nabi, kenapa PAS menyokong AMNO dan berada bersama mereka dalam satu koalisi politik yang dikenali sebagai mufakat nasional sedangkan perjuangan AMNO turut memperjuangkan perkauman. Lebih menyedihkan tegas Faiz apabila PAS turut berskongkol menyokong pengkhianatan Tan Sri Muhyiddin Yassin terhadap mandat rakyat sehingga sanggup menjatuhkan kerajaan PH yang telah mendapat sokongan sah majoriti rakyat bagi menggantikan kerajaan BN dan bukannya melantik Muhyiddin sebagai Perdana Menteri. Tambahnya pengkhianatan tersebut merupakan sifat keji yang ditentang Nabi dan kenapa pula pas sanggup perjuangan hanya semata-mata kerana gilakan kuasa. Bagaimanapun katanya tindakan PAS yang menyokong Datuk Seri Najib Razak yang telah dijatuhkan hukuman bersalah itu boleh dikategorikan sebagai mengikut ajaran baginda Nabi dan di mana kalau taknya Islam yang diperjuangkan oleh PAS kini sekiranya cabutan khas judi meningkat daripada 8 kepada 22 kali setahun. Dalam pada itu, Menteri Kesihatan atau lebih dikenali sebagai Menteri Aiswam, Datuk Seri Dr. Adham Baba, melonggarkan prosedur operasi standard SOP untuk para menteri. Berkuat kuasa 9 Februari lalu, jemaah menteri yang pulang dari lawatan rasmi dari luar negara tidak perlu menjalani SOP tetap iaitu tempoh kuarantin 10 hari seperti yang ditetapkan sejak 14 Disember tahun lalu. Menerusi warta persekutuan hari itu, yang ditandatangani Adham kira-kira 70 orang Menteri dan Timbalan Menteri Kerajaan Perikatan Nasional PN menikmati kelonggaran tempoh kuarantin. Perintah Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit Pengecualian 2021 itu menyatakan Menteri Dr. Adham Baba mengecualikan jemaah menteri yang kembali dari mana-mana lawatan rasmi luar negara daripada pemakaian Seksyen 15. Ini merujuk kepada Akta 342 Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988. Syarat pengecualian Akta 342 dalam perintah Adham juga menyebut jemaah menteri yang kembali dari mana-mana lawatan rasmi luar negara hendaklah menjalani pemerhatian selama 3 hari atau menjalani pengawasan sehingga boleh dilepaskan tanpa membahayakan orang ramai. Perintah Adham itu muncul selepas 30 ahli politik termasuk menteri dijangkiti COVID-19 sejak pilihan raya negeri Sabah pada September lalu. Kes jangkitan COVID-19 di Sabah kemudian merebak ke Semenanjung, ekoran pendirian Menteri Kanan Keselamatan, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ketika itu yang beberapa kali menyatakan tidak perlu kuarantin untuk mereka yang pulang dari Sabah. Akibatnya negara terus bertarung dengan gelombang ketiga wabak COVID-19 yang telah mencatat 245,552 kes positif dan mengorbankan 896 orang setakat Rabu. Dalam perkembangan sama, tanda pagar Adham Baba letak jawatan sudah mencecah lebih 20,000 tweet sejak selah selalu. Tanda pagar itu trending di Twitter selepas kerajaan tebu atap menguatkuasakan pengecualian kuarantin selama 10 hari untuk menteri yang pulang dari luar negara. Menerusi warta kerajaan persekutuan semalam, menteri akan dikecualikan daripada Seksyen 15 Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Akta 342 dan hanya akan dipantau selama 3 hari berbanding 10 hari seperti rakyat lain. Keputusan itu disifatkan sebagai biadab dan tidak menghargai petugas kesihatan barisan hadapan dan rakyat yang berusaha mematuhi SOP yang telah ditetapkan selama setahun dengan pelbagai istilah PKP. Rakyat turut menyelar keputusan berkenaan kerana menganggap kerajaan masih belum menangani kluster menteri namun mahu menguatkuasakan peraturan itu yang akan menambah kes dalam kluster berkenaan. Untuk rekod beberapa menteri PN sebelum ini dilaporkan telah dikesan positif COVID-19, malah lebih 30 orang ahli politik disahkan positif. Sementara itu, terdapat juga pengguna yang berpendapat kerajaan jelas telah menggunakan duit standard dan memperjudikan keselamatan orang ramai dengan tindakan itu. Selain itu, mereka juga memberi kata dua kepada kerajaan. Jika tidak mengambil berat tuntutan itu, mereka mahu kerajaan ditukar. Bekas Peguam Negara Tan Sri Tommy Thomas telah selalu, selalu memaklumkan bahawa beliau tidak akan muncul sebagai panelis dalam rancangan bual bicara antara politik dan undang-undang di Jom Channel telah selalu, selalu seperti mana yang telah dirancangkan dan diiklankan sebelum itu. Kenyataan itu telah dikeluarkan dalam portal jomchannel.net dan juga The Malaysian Insight pada hari yang sama. Sebelum itu, Jom Channel bercadang untuk menyiarkan secara langsung bual bicara antara politik dan undang-undang yang bertajuk Tommy Thomas. Thomas My Story Justice in the Wilderness. Pihak penerbit telah memajukan jemputan kepada Tan Sri Tommy Thomas untuk hadir sebagai panelis dengan aku janji penerbit bahawa wawancara itu akan dikendalikan dalam bahasa Inggeris bersama peguam kanan Tuan Hanif Khatri sebagai panelis tetap jika beliau sudi hadir bersama. Malah pihak penerbit juga telah aku janji untuk meletakkan sebuah kerusi pada setiap masa semasa siaran langsung bual bicara itu untuk membolehkan beliau hadir pada bila-bila masa beliau sudi semasa tempoh siaran yang telah ditetapkan. Ianya adalah harapan kesemua pihak di jump Channel bahawa Tan Sri Tommy Thomas akan hadir meraihkan program wawancara antara politik dan undang-undang malam itu untuk membolehkan topik mengenai buku kontroversi berkenaan diperbincangkan dengan ilmiah secara adil dan saksama bagi membantu fahaman para penonton. Walau bagaimanapun rancangan bual hangat itu tetap diteruskan dengan tajuk yang sama bersama kupasan menarik daripada Tuan Hanif Katri Abdullah dengan pelbagai komen dan pandangan penonton. Isnin lalu rakyat telah melahirkan rasa kecewa terhadap masalah teknikal berhubung paparan status permohonan kemudahan air sinar kategori 2 yang sepatutnya kembali pulih pada hari berkenaan masih mengalami masalah yang sama. Bukan itu sahaja warga maya juga mendakwa semakan status permohonan air sinar kategori 2 yang sebelum ini telah diluluskan oleh Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP tetapi sebaik melakukan semakan semula pada Isnin mendapati permohonan mereka masih berada dalam status proses. KWSP pada ahad malam mengumumkan pihaknya berdepan masalah teknikal berhubung paparan status permohonan kemudahan ICNAR. Kenyataan tersebut menyusul beberapa jam selepas kebanyakan permohonan ICNAR kategori 2 dilaporkan telah lulus selepas pemohon membuat semakan ahad lalu. Menerusi kenyataan ringkas yang dimuat naik di laman sosial seperti Twitter, Instagram dan Facebook KWSP, perbadanan tersebut memohon maaf atas kesulitan yang telah berlaku. Permohonan ICDA kategori 2 minggu lalu tidak berpuas hati terhadap kumpulan wang simpanan pekerja KWSP yang seolah-olah mempermainkan perasaan mereka. Harapan palsu yang diberikan oleh KWSP kepada para pemohon telah menimbulkan kemarahan rakyat. Dalam perkembangan lain, ahli parlimen Gombak Datuk Seri Muhammad Azmin Ali memberi bayangan akan terus mempertahankan kerusi yang disandangnya pada pilihan raya umum PRU akan datang. Beliau berkata sebagai ahli parlimen sudah menjadi tanggungjawab bukan sahaja untuk memimpin Gombak tetapi mewakili masyarakat berbilang kaum di parlimen berkenaan. Kononnya beliau bertekad untuk terus memimpin Gombak dan mewakili setiap lapisan masyarakat tidak kira kaum dan agama. Kerana itulah tanggungjawabnya sebagai ahli parlimen dan warga negara Malaysia yang mendambakan kemakmuran bersama buat seluruh rakyat Malaysia. Untuk rekod Muhammad Azmin Ali antara seorang pemimpin utama dalam pengaturan semula politik negara sebelum ini dan menyertai Kabinet Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai salah seorang Menteri Kanan. Ahli Parlimen Gombak yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Antarabangsa sejak tahun 2008 itu merupakan Menteri Hal Ehwal Ekonomi di bawah Kerajaan Pakatan Harapan PH Bekas timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR itu berada di dalam gabungan PH di peringkat persekutuan ketika parti itu menerajui pemerintahan negara selama 22 bulan sebelum mengatur langkah syaritan hingga tumbangnya Kerajaan Pakatan Harapan. Mahmud Azmin mengetuai sekumpulan 11 ahli parlimen PKR menyertai Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang diterajui Muhyiddin yang juga Perdana Menteri Baharu selepas kejatuhan PH. Mahkamah Tinggi Kota Baru membenarkan rayuan Datuk Husam Musa ke atas seorang pimpinan ulama PAS Kelantan, Ustaz Masri Cik Yusof untuk menaikkan ganti rugi akibat fitnah daripada RM50,000 dan kos RM10,000 kepada RM150,000 dan kos tambahan RM5,000. Saman fitnah yang difailkan bekas anggota Dewan Undangan Negeri Adun Salur itu dikemukakan terhadap Masri Cik Yusof susulan satu tulisan berunsur fitnah di Facebook pada 27 Oktober 2020 2015 yang menyiarkan gambar dan tulisan yang menuduh Husam secara salah memberikan kepada sebuah syarikat tanah seluas 404.37 hektar yang mana tuduhan ini difailkan oleh Husam Semasa perbicaraan kes ini, tuduhan salah guna kuasa dan kedudukan Husam sebagai menjadi exco kerajaan negeri Kelantan, termasuklah pemberian tanah berkenaan kepada satu syarikat yang dikatakan Husam mempunyai kepentingan dan projek kambing Jamnapari di bawah program jihad ternak telah ditimbulkan di dalam keterangan Masri. Bagaimanapun, mahkamah telah menolak keterangan Masri dan memutuskan bahawa semua tuduhan itu adalah tidak berasas. Cik Masri merupakan ahli jawatan kuasa PAS kawasan Ketereh dan Dewan Ulama PAS Kelantan. Untuk rekod, perbicaraan penuh kes tersebut berlangsung selama empat hari pada 7 dan 14 Februari 2018 dan 5 serta 15 April 2018 sebelum hujahan lisan di akhir kes dijalankan 14 Jun 2018. Taksiran ganti rugi di hadapan timbalan pendaftar Mahkamah Tinggi Kota Baru sebelum ini telah menetapkan ganti rugi sebanyak RM50,000 yang mana Husam telah merayu dan hari ini rayuan Husam dibenarkan di Mahkamah Tinggi. Sepanjang perbincaraan di Mahkamah Tinggi Kota Baru, Husam telah diwakili Peguam Faiz Fazil dan Hisham Fauzi. Manakala Basri pula diwakili Peguam Bela Wan Rohimi Wan Sementara itu Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur diberitahu bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak menerima sejumlah wang yang besar iaitu 2.973 bilion ringgit daripada Wan Malaysia Development Berhad 1MDB dalam akaunnya tanpa sebarang justifikasi komersial atau perniagaan. Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Saifuddin Hashim Musaimi dalam hujahnya berkata perkara itu didedahkan oleh pegawai penyiasat pengubahan wang haram seperti TenDa for WeMen bahawa perpindahan wang daripada 1MDB ke akaun m bank Najib yang bernombor 9694 dilakukan dalam tiga peringkat dan assistant commissioner D Raja Gopal telah mengenal pasti peringkat pertama dan kedua. Wang baki 939 juta 546219 ringgit 96 sen dalam akaun 9694 Najib dipindahkan untuk dibelanjakan oleh bekas Perdana Menteri dalam empat kategori yang besar. Katanya pada pendengaran permohonan pendakwaan bagi ringgit RM114,164,393.44 dan barangan kemas yang dirampas dari premis milik OBU Holding Sedang Berhad yang didengar di hadapan Hakim Datuk Muhammad Jamil Hussein. Pihak pendakwaan memfailkan permohonan perjutuhakan terhadap OBU Holdings untuk melucutkan barangan tersebut termasuk 11,991 unit barang kemas, 401 utas jam tangan dan 16 jam tangan aksesori, 234 pasang cermin mata dan 306 beg tangan serta wang tunai dalam pelbagai denominasi berjumlah 144 juta 164,393 ringgit 44 sen. Wang dan barang kemas itu dirampas oleh pihak berkuasa kerana didakwa mempunyai kaitan dengan skandal dana 1MDB. Najib dan UMNO adalah pihak ketiga dalam permohonan itu. Kerajaan Minoriti Perikatan Nasional PN yang bergayut untuk terus berkuasa bawah darurat tidak mempunyai authority moral untuk membentangkan rancangan Malaysia ke-12 atau RMK-12. Demikian tegas Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim. Wakil rakyat PKR itu berkata RMK-12 mestilah digubal, dirangka, dirancang dengan teliti oleh sebuah kerajaan awam yang berwibawa yang mempunyai integriti. Katanya RMK-12 perlu dibentangkan di Parlimen untuk dibahaskan. Namun dalam keadaan Parlimen sekarang digantung bermakna kerajaan PN yang ada sekarang mengorbankan rancangan rancangan pembangunan 5 tahun RMK12 itu semata-mata untuk terus berkuasa. RMK12 adalah rancangan pembangunan negara 5 tahun bermula tahun ini. Wawasan 2020 berakhir tahun lalu bersama dengan rancangan Malaysia ke-11 atau RMK-11. Sehubungan itu, Hasan mengingatkan pemimpin utama Pakatan Harapan bertanggungjawab untuk tidak membuang masa dengan isu remeh-temeh Sebaliknya, beliau menegaskan PH mesti bersiap sedia sekarang dengan mengembeling tenaga pakan ekonomi mereka untuk merangka dasar bayangan RMK12. Timbalan Pengerusi Teras Pengupayaan Melayu Perawapinang atau Teras Abdullah Muhammad Nur ketika ditemui berkata pelaksanaan PKP yang berlarutan tanpa adanya solusi konkret menyebabkan majoriti rakyat terkesan setelah hilang sumber pendapatan. Pelbagai peraturan, syarat dan kekangan yang diadakan oleh pihak kerajaan menyebabkan banyak golongan bawahan seperti peniaga kecil-kecilan turut terjejas. Hasrat PAS dan bersatu untuk meletakkan calon bertanding pada pilihan raya negeri Sarawak PRN ke-12 tidak kesampaian apabila gabungan Parti Sarawak GPS menolak sebarang rundingan dengan komponen Parti Perikatan Nasional PN. Menerusi kenyataan naib presiden Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu Sarawak atau PBB, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah beliau berkata GPS bakal menolak sebarang rundingan dan meletakkan calon komponen PN di negeri berkenaan. Dengan kenyataan itu ia adalah satu tamparan hebat kepada PAS dan Bersatu yang bercita-cita tinggi mahu meletakkan calon pada PRN 12 nanti. Dr. James Jemut Masing telah mengeluarkan kenyataan bahawa GPS tidak mahu pas bersatu atau mana-mana komponen dalam PN bertanding di Sarawak. Kenyataan masing itu pernah disuarakan beliau kepada Presiden PAS, Datuk Seri Abdul Hadi Awang pada pertemuan yang berlangsung di Kuala Lumpur Julai tahun lalu. Malah jaminan itu turut dinyatakan Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin ketika mesyuarat pemimpin 12 parti diadakan ketika itu. Bagaimanapun, Pesuruh Jaya PAS Sarawak, Jofri Jerai, menegaskan tetap bersedia meletakkan calon di negeri berkenaan khususnya di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Majoriti Melayu Melano Islam. Beliau sebelum ini turut memaklumkan bahawa peluang PAS Sarawak di kerusi Dun Beting Maru amat cerah berdasarkan keahlian yang dimiliki di kawasan berkenaan. Sekian edisi khas mingguan kali ini. Teruskan bersama kami untuk mendapatkan berita politik terbaik tanah air. Konsi Fahcai, selamat tahun baharu Cina. Saya Zafaz Yusof, Assalamualaikum dan salam sejahtera.